I want it though. I know. No, I don't do it now. I get this way. I know. No. I'm not going to do it. Kus buza sini, gua apa? Enak tak sini? Nanti kalau ini, Emil cemar. Amar macam ni. Itu orang agak amar ni. Ejek. Kala. Amar. Ejek amar licu. Ami asih. Tuh nanti tuan apa? Ami asih. Sayan sunna sunna, Sayan asih. Rahat sunna sunna, Safwan eksha ami. Ami tu. Sai. Baskaro. Amar baskaro, abis si. Amar sai dah baskara. Edam shop tak teri baskaro tu si. Hey, basket, I like that. Huh?